Oke, alhamdulillah rabbil alamin. Saya belum mulai lagi. Oke. Oke, minta maaf terputus tadi. Jadi kita lanjutkan dengan kita masih berbincang berkenaan dengan ucapan Abu Nasr Ahmad bin Salam Al-Faqih, yaqul laisa syai'un athqalu min ahli al-ilhadi wala abghadu ilaihi min sama'il hadis wa riwayatihi bi isnad. Sekali lagi tadi saya terputus bincang berkenaan dengan fungsi sanad yang bukan lagi penentu kesahihan hadis sejak abad keempat atau kelima Hijrah. Namun begitu, pada hari ini hadis masih terus menjadi bagian daripada tradisi al-hadis, walaupun dia bukan lagi alat untuk menentukan sahih atau dhaif, ya. Sahih atau dhaif bukan lagi dengan mengkaji setiap perawi yang ada di dalam sanad yang menghubungkan antara kita pada hari ini dengan penulis-penulis kitab hadis hingga kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ada adalah fungsi sanad pada hari ini untuk mengembangkan atau mempertahankan tradisi periwayatan hadis yang menjadi bagian daripada sifat utama Ahlus Sunnah wal Jamaah dan al-hadis. Qala Abu Abdullah wa ala hadha ahidna fi asfarina wa awtanina kulla man yunsabu ila naw' minal ilhadi wal bid'ah la yanzuru ila ta'ifatil mansurah illa bi'ainil haqarah wa yusammiha al-hashwiyah. Kata Imam Al-Hakim, macam itu juga yang kami jumpai dalam setiap perjalanan kami, maksudnya dalam musafir dan mukim kami. Maknanya Imam Hakim telah melakukan perjalanan cukup jauh untuk mencari hadis, kan. Beliau tinggal di Nisabur, kemudian pergi ke berbagai negeri dan tempat-tempat yang sangat luas, dan beliau mengatakan kullu man yunsabu ila naw' minal ilhadi wal bid'ah, setiap orang yang ada kaitan dengan pemikiran yang menyimpang daripada sunnah, bukan setiap orang yang bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah, istilah kita, la yanzuru ila ta'ifatil mansurah illa bi'ainil haqarah. Mereka melihat kepada ahlul hadis dengan pandangan yang menghina, dan mereka menamai ahlul hadis sebagai al-hashwiyah. Hashwiyah adalah orang yang tak ada ilmu, orang yang belajar perkara yang tak bermanfaat, itu namanya hashwiyah. Diambil daripada kalimat hashu. Hashu itu adalah sesuatu yang pinggiran, yang tepi, yang tak bermanfaat, yang tak ada guna dan lain sebagainya. Ahlus Sunnah menghadapi cabaran, tapi pada masa berikutnya Allah kembalikan semula dominasi Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan kehadiran tokoh-tokoh penguasa yang hebat, ya. Contoh, sebelum sejak abad, kalau tak salah, pada tahun 300-an, Mesir dan kawasan Afrika sampai ke Maghribi dikuasai oleh Syiah Fatimiyah. Bahkan kuasa mereka hingga masuk ke Mekah dan Madinah, kawasan Hijaz dan Yaman. Apabila datang Salahuddin Al-Ayyubi, ya, dari Syam, lalu kemudian berjaya meruntuhkan dinasti tersebut, sunnah kembali naik, ya. Begitu juga di Nisabur pernah berlaku kuasa-kuasa tertentu yang kemudian boleh digantikan dengan seorang wazir yang sangat kuat seperti Nizamul Muluk, dan mengangkat juga Ahlussunnah wal Jamaah ke permukaan. Dan banyak tempat lagi, alhamdulillah, pada masuk ke abad 7, 8, dominasi Ahlussunnah wal Jamaah semakin naik, dan pada masa itu kemudian akidah sunnah mulai berkembang dan dihidupkan semula selepas menghadapi beberapa cabaran sebelumnya. Nah, Imam Al-Hakim hidup pada zaman apabila Ahlus
Ahlussunnah wal Jamaah menghadapi cabaran tersebut. Justru beliau bercerita, wa ala hadza ahidna fi asfarina wa awtanina. Oleh karena itu kami sering mendapati ketika kami tengah bermusafir atau juga di negeri kami sendiri, setiap orang yang ada kaitan dengan pemikiran yang menyimpang daripada Ahlussunnah wal Jamaah, mereka akan memandang kepada Ahlul Hadis dengan pandangan menghina. Mereka ingat Ahlul Hadis ni macam orang lekeh saja. Mereka hanya cuma pandai untuk kumpul sanad. Mereka pandai untuk mencari hadis, akan tapi tak pandai untuk membincangkan isu-isu yang lebih tinggi. Menurut mereka membentangkan isu-isu yang lebih berat dan lebih serius. Justru mereka selalu memandang seperti ini. Kalangan yang biasa memandang rendah kepada al-hadis pada zaman itu adalah Mu'tazilah. Mereka yang merasa diri sebagai seorang kalangan ahli akademik yang menguasai forum-forum ilmiah di istana, yang menguasai forum-forum ilmiah yang sangat besar di kalangan masyarakat. Mereka juga selalu menganjurkan majlis-majlis munazarah, perdebatan-perdebatan, dan oleh karena kemenangan mereka berkali-kali dalam perdebatan dan mereka punya teknik sendiri dalam berdebat sehingga dapat mengalahkan orang lain, justru mereka selalu pandang kepada Ahlussunnah wal Jamaah dengan pandangan hina. Tentu saja pandangan ini kemudian berubah apabila Ahlussunnah wal Jamaah berjaya melahirkan setengah kalangan tokoh-tokoh yang punya kepakaran, keilmuan yang tinggi dan kemahiran dalam berdiskusi yang hebat, seperti Imam Abul Hasan Al-Asy'ari pada abad keempat, lalu kemudian dilanjutkan oleh Abu Tayyib Abu Bakar Al-Baqillani. Ini adalah tokoh-tokoh besar yang berjaya untuk mengangkat semula nama Ahlussunnah wal Jamaah di persada perbahasan akidah, perbahasan intelektual yang tinggi. Dan Ahlussunnah sejak saat itu, Al-Hadis sejak saat itu dilihat bukan saja sebagai, tidak lagi dilihat sebagai haswiyah, akan tapi mereka berjaya membuktikan bahwa Al-Hadis juga mampu untuk berbincang berkenaan dengan isu-isu yang menurut Mu'tazilah dulu ini tak terjangkau dengan imajinasi ataupun pemikiran Ahlul Hadis. Dan ini yang kemudian mengubah landscape pemikiran dan politik pada zaman itu. Imam Al-Hakim melanjutkan, sami'tu Syekh Abu Bakar Ahmad bin Ishaq Al-Faqih. Imam Al-Hakim bercerita tentang guru dia, yaitu Abu Bakar Ahmad bin Ishaq Al-Faqih. Beliau ni tuan-tuan terkenal dengan sebutan Abu Bakar As-Sibghi. Beliau pernah menjadi murid utama Imam Muhammad bin Ishaq bin Khuzaimah, dan bahkan beliau adalah, kita boleh katakan, sebagai asisten orang kanan Imam Muhammad bin Ishaq bin Khuzaimah apabila berada di Nisabur. Imam Hakim di Nisabur, Abu Bakar Ahmad bin Ishaq As-Sibghi pun di Nisabur, Ibn Khuzaimah di Nisabur. Jadi Ibn Khuzaimah ni tabaqah lebih tinggi daripada Imam Hakim, ya. Antara Imam Hakim dengan Ibn Khuzaimah ada satu generasi, ya, di antara dia. Nah, Abu Bakar As-Sibghi ini dipuji oleh Imam Hakim, murid beliau, dengan mengatakan, ma ra'aitu fi jama'ati masyayikhina ahsana salatan minhu. Tak pernah saya nampak dalam kalangan guru-guru saya orang yang paling cantik atau paling elok solatnya. Jadi kalau dia solat dia adalah solat yang paling sempurna, sangat hebat, ya. Solat dia bukan macam solat kita yang 5 menit terus selesai tu, tak, akan tapi solat yang penuh dengan adab yang sempurna, kemudian sunnah-sunnah semua dilakukan dan lain sebagainya. Nah, ini kata Imam Al-Hakim. Dan beliau juga mengatakan, fakana wa kana la yada'u ahadan yaghtabu fi majlisihi. Imam Abu Bakar As-Sibghi ini mengikut cerita Imam Hakim, beliau ni tak suka orang mengumpat di majlisnya. Ini satu manaqib ataupun satu sifat mulia
yang dimiliki oleh Imam Abu Bakar As-Sibghi, dan pada hari ini sikap ni hampir pupus ya. Jadi salah satu sifat Abu Bakar As-Sibghi adalah dia tak suka mengumpat orang lain, dan dia tak suka ada orang mengumpat di depan dia. Kalau ada orang mengumpat di depan dia, dia akan marah dan dia akan tegur. Ya, yang mengumpatnya adalah membicarakan keburukan orang lain, membicarakan kelemahan geng lain, membicarakan menceritakan atau mempersenda kesalahan-kesalahan kumpulan lain dan sebagainya. Abu Bakar Siddiq tak buat macam tu. Dan saya ingat dulu apabila belajar di Damsyik, Syria, antara orang yang punya manakib seperti ini adalah Syekhul Akbar Syekhul Akbar Al-Hasani, yang Syekh Al-Hadis di Damsyik ya. Dan beliau macam tu diceritakan bahawa beliau tak suka untuk orang menggibah di depan dia. Kalau ada orang menggibah saja, bincang tentang orang lain depan dia, dia terus bangun dan keluar. Dia tak nak membiasakan murid dia berbincang tentang orang lain, berbicara buruk tentang orang lain, sebagaimana dia ingin mendidik dirinya sendiri untuk tidak melakukan perkara yang sangat buruk ni. Sebab ghibah adalah haram secara ijma', sebagaimana disebutkan oleh Imam Al-Qurtubi dalam kitab tafsir dia. Muharram bil ijma', haram secara ijma'. Tapi pada hari ini kita kadang terlalu bermudah dalam melakukan perkara tersebut. Nah, ini kembali diingatkan oleh Imam Al-Hakim, salah satu sifat yang dimiliki oleh Abu Bakar As-Sibghi adalah kana la yada'u ahadan yaktabu fi majlisihi. Dia tak biarkan orang lain mengumpat orang lain di depan majlis dia. Dan untuk makluman tuan-tuan sekalian, Abu Bakar As-Sibghi ini dia punya satu institusi yang disebut sebagai Darus Sunnah. Darus Sunnah. Dan ini merubah pandangan kita berkenaan dengan sejarah Darul Hadis dan Darus Sunnah, sebab selama ni yang selalu dihebahkan adalah orang pertama yang membina Darul Hadis di dunia adalah seorang penguasa di Damsyik yang bernama Nuruddin Zanki. Dia yang membina institusi Darul Hadis pertama di dunia. Lalu kemudian Darul Hadis itu dinamakan sebagai Darul Hadis An-Nuriyah. Orang pertama yang menjadi profesor hadis di Darul Hadis tersebut adalah Imam Al-Hafiz Ibn Asakir di Damsyik. Akan tapi maklumat yang kita jumpai, yang saya jumpai di Siyar A'lam Nubala apabila menceritakan Abu Bakar As-Sibghi, menunjukkan bahawa Abu Bakar As-Sibghi punya sebuah institusi yang nama dia Darus Sunnah. Darus Sunnah maknanya dia adalah institusi khas untuk belajar sunnah. Dan Sibghi jauh lebih awal daripada Nuruddin Zanki. Dia hidup lebih awal daripada Nuruddin Zanki. Dan Imam Al-Hakim sering dirujuk, diminta bantuannya untuk mengajar di Darus Sunnah tersebut. Nah, dan Imam Hakim pun kemungkinan besar belajar hadis di Darus Sunnah yang dimiliki oleh As-Sibghi ini. Sebab para sejarawan menceritakan bahawa Al-Hakim adalah murid paling rapat dengan As-Sibghi, dan As-Sibghi adalah antara guru utama Al-Hakim An-Naisaburi. Imam Hakim, kembali kepada ucapan Imam Hakim kenaan dengan Abu Bakar Ahmad bin Ishaq Al-Faqih atau Abu Bakar As-Sibghi. Beliau mengatakan wa musannafatuhu fil fiqhi min adallid dalil ala ilmihi. Karangan-karangan As-Sibghi dalam kitab-kitab fiqh, sebab dia bukan hanya muhaddis tapi juga faqih. That's why Imam Hakim mengatakan Abu Bakar Ahmad bin Ishaq Al-Faqih. Dia bukan hanya muhaddis, hafiz, akan tapi seorang faqih. Dan ini satu kualiti yang sering kita jumpai dalam ulama, di kalangan ulama Nisabur. Kebanyakan ulama Nisabur adalah seorang faqih dan muhaddis. Dalam fiqh mereka kebanyakan bermazhab Syafi'i. Dalam fiqh itu sebabnya dalam kalangan Khurasan, ahli Khurasan, mereka setiap kali disebutkan mazhab Syafi'i disebut sebagai mazhab Ahlul Hadis. Sebab kebanyakan ulama hadis di Nisabur pada saat itu adalah
para ulama yang bermazhab Syafi'i, termasuk Al-Hakim sendiri. Dan murid beliau Al-Baihaqi, ya, Baihaqi adalah antara orang yang dikatakan paling berjasa dalam mempertahankan mazhab Syafi'i. Nah, Imam As-Sibaghi, kata Imam Hakim, memiliki banyak buku dalam bidang fiqh, dan buku-buku tersebut menunjukkan kemahiran beliau di dalam fiqh. Itu sebabnya tadi saya katakan beliau adalah murid kanan Imam Ibn Khuzaimah, dan beliau juga asisten Ibn Khuzaimah dalam setiap kali ditanya berkenaan dengan fatwa. Jadi kalau Imam Ibn Khuzaimah ditanya berkenaan dengan hukum hakam, dia akan suruh Abu Bakar As-Sibaghi untuk berfatwa bagi pihak Ibn Khuzaimah. Sebab Ibn Khuzaimah, tuan-tuan, dia pengasas mazhab tersendiri sebenarnya di Nisabur. Pada zaman dahulu dikenal sebagai mazhab Al-Khuzaimiyah. Ada mazhab Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hanbali, ada juga mazhab Khuzaimiyah. Jadi mazhab Khuzaimah dia adalah satu mazhab tersendiri. Antara orang kuat Imam Ibn Khuzaimah dalam mazhab tersebut adalah Abu Bakar As-Sibaghi. Dan Imam Hakim mengatakan buku-buku As-Sibaghi dalam fiqh membuktikan kemahiran beliau dalam ilmu fiqh tersebut. Tapi sayangnya buku-buku tersebut kebanyakan sudah tak sampai lagi kepada kita. Dan Imam Hakim lagi mengatakan, ini menarik, beliau mengatakan wa musannafatuhu fil kalam lam yasbiqhu ahadun min masyayikhi ahlil hadis. Selain As-Sibaghi menulis ilmu fiqh, dalam ilmu fiqh beliau juga menulis dalam ilmu kalam. Dan beliau, Imam Hakim mengatakan musannafatuhu fil kalam, karangan-karangan beliau dalam ilmu kalam, lam yasbiqhu ahadun min masyayikh ahlul hadis. Tidak pernah ada orang lain daripada masyayikh ahlul hadis yang pernah buat buku macam tu. Maknanya buku-buku yang punya novelty yang tinggi, buku-buku yang berbincang tentang ilmu kalam tapi dengan pendekatan yang baru, ya. Nah, untuk makluman, Abu Bakar As-Sibaghi ini selain dia belajar ilmu hadis dan fiqh daripada Imam Ibn Khuzaimah, beliau juga belajar dari Abu Ali As-Saqafi berkenaan dengan ilmu kalam dan ilmu munazarah, ya, ilmu-ilmu yang berkaitan dengan aqliyat. Beliau belajar daripada Abu Ali As-Saqafi, Abu Ali Muhammad bin Abdul Wahhab As-Saqafi, antara ulama hadis yang mencapai darjat hafiz, juga fiqh dalam mazhab Syafi'i, dan juga ahli tasawuf. Nah, beliau pernah belajar pergi ke Iraq. Jadi Abu Ali pergi ke Iraq, berjumpa dengan Imam Ibn Surayj, seorang rais fuqaha Syafi'iyah yang ada di Iraq. Dan Ibn Surayj puji Abu Ali As-Saqafi dengan mengatakan tak ada orang Khurasan yang datang ke Iraq yang lebih alim daripada dia. Abu Ali As-Saqafi ini dipuji oleh Ibn Surayj. Dan Abu Ali As-Saqafi semasa di Iraq dia belajar ilmu-ilmu yang berkaitan dengan ilmu kalam dan ilmu-ilmu akidah dengan manhaj yang menggabungkan antara ilmu nakal dan akal, lalu dia bawa balik ke Nisabur. Nah, apabila sampai di Nisabur, Abu Bakar As-Sibaghi belajar ilmu kalam daripada beliau. Dan kerana ada beberapa perkara, tuan-tuan, ya, ada setengah kalangan yang coba untuk merusak hubungan antara Abu Ali dengan Ibn Khuzaimah, lalu Ibn Khuzaimah dengan Abu Bakar As-Sibaghi. Akhirnya berlaku satu polemik di Nisabur, di mana Ibn Khuzaimah condemn Abu Ali As-Saqafi, padahal Abu Ali juga adalah bagian murid daripada Ibn Khuzaimah sendiri. Jadi apabila Ibn Khuzaimah diadu domba oleh setengah kalangan, ada satu riwayat mengatakan yang membuat adu domba itu adalah Abu Abdurrahman yang beraliran Mu'tazilah di Nisabur. Mereka coba untuk merusak hubungan antara sesama pengikut mazhab Khuzaimiyah ni. Nah, lalu berlakulah satu polemik di mana Imam Ibn Khuzaimah kemudian memerintahkan semua ulama Nisabur untuk memulaukan Abu Ali As-Saqafi, memulaukan juga Abu Bakar As-Sibaghi, sampailah Ibn Khuzaimah meninggal dunia. Dan ini polemik ni cukup panjang, sejarah cukup panjang. Saya telah jelaskan, siapa yang berminat untuk melihat sejarah ini untuk merujuk kepada buku saya Hadis Sifat,
dan polemik takwil dalam sejarah teologi Islam yang telah diterbitkan pada tahun 2022, cukup panjang, dan polemik inilah yang kemudian menjadi motif latar belakang penulisan kitab tauhid yang ditulis oleh Imam Ibn Khuzaimah. Jadi tuan-tuan boleh tengok, saya cuma nak jelaskan bagaimana salah satu keadaan keilmuan di Nisabur pada masa itu. Sebenarnya panjang kisahnya, untuk melihat bagaimana ulama Nisabur adalah ulama yang sangat unik, berbeza dengan keadaan keilmuan yang ada di Iraq pada zaman itu. Nisabur dia lebih vibrant dan lebih terbuka untuk perbezaan pandangan bahkan sesama kalangan al-hadis sendiri. Nah, dalam kesempatan ini Imam Hakim mengatakan sami'tu asy-Syaikh Abu Bakar Ahmad bin Ishaq al-Faqih wa huwa yunaziru rajulan faqala asy-Syaikh haddatsana fulan faqala lahu ar-rajul da'na min haddatsana ila mata haddatsana. Jadi pada satu hari Abu Bakar As-Siddiq, beliau punya majlis diskusi fiqh yang dihadiri oleh ramai orang, dan beliau melayan setiap munazarah, perdebatan. Ada orang yang ingin bertanya, berdebat, berdiskusi dengannya, dia layan di rumah dia. Biasa beliau gelar program macam tu di rumahnya. Pada satu hari dia bermunazarah, berdebat dengan seorang laki-laki, dan kemungkinan laki-laki ini adalah bukan daripada aliran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan di Nisabur pada masa itu ramai juga mazhab Hanafi yang berakidah Karramiyah atau berakidah Mu'tazilah, dan mereka sering berdebat dengan kalangan Syafi'iyah, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, satu hari ada Abu Bakar Siddiq berdebat dengan satu orang ni. Lalu dia mengatakan, dia berdalil dengan haddatsana fulan an fulan an fulan. Jadi macam biasalah ahli hadis selalu berdalil dengan sebutkan sanad setiap kali menyebutkan hadis. Orang ni kemudian kritik dan mengatakan da'na min haddatsana, adalah tak payahlah sebut haddatsana. Maksudnya jangan lagi lah sebut sanad, jangan lagi sebut hadis. Ila mata haddatsana, sampai bila kita selalu sebut haddatsana, dia boring lah. Sebab kalau berdebat dia tak mampu gunakan hadis. Setiap kali dia sebutkan hadis dia perlu bawakan sanad, justru dia marah setiap kali ada orang yang membawakan hadis dan membawakan hadisnya dengan sanad. Dia mengatakan da'na min haddatsana ila mata haddatsana. Faqala asy-Syaikh qum ya kafir. Syekh Abu Bakar As-Siddiq sangat marah sampai dia kata qum ya kafir, bangun wahai kafir. Ini mungkin berlebih, tuan-tuan, beliau manusia, apabila murka, marah, mungkin terlepas ucapan yang tidak sepatutnya. Tentu sajalah ucapan tuduhan kafir tidak boleh mudah untuk diucapkan kepada orang yang seperti ini. Sebab menurut para ulama, walaupun kalangan yang anti hadis itu adalah kalangan yang menyimpang, ya, akan tetapi taklah sampai kepada darjat kafir, ya tak. Justru ini mungkin kita pahami ucapan Abu Bakar dalam keadaan marahlah pada masa itu. Faqala lahu Syekh qum ya kafir wa la yahillu laka an tadkhula dari ba'da hadha. Tidak halal bagi kamu untuk masuk ke rumah saya selepas ni. Jadi diusir dia dari rumah dia. Summal tafata ilaina, kemudian Abu Bakar menoleh kepada kami. Faqal ma qultu qat li ahadin la tadkhul dari illa li hadha. Beliau katakan, tak pernah saya kata jangan masuk rumah, jangan datang lagi ke rumah saya melainkan orang ni saja. Jadi tak pernah saya kata macam tu. Dia maksudnya Imam Abu Bakar dia tak pernah marah semarah orang yang mengatakan da'na min haddatsana, ya, jangan sebut lagi hadis. Jangan lagi berdalil dengan hadis, jangan lagi sebut sanad. Beliau sangat murka kepada orang yang seperti ini, lebih kepada kemurkaan beliau kepada kalangan-kalangan yang lain. Ini menunjukkan semua, sekali lagi tuan-tuan, apa yang dibawakan oleh Imam Al-Hakim dalam pembukaan ini antara lain adalah menjelaskan kepada kita motif beliau, kenapa beliau menghasilkan kitab Ma'rifah Ulumul Hadis. Antaranya adalah untuk menghidupkan semula ilmu hadis dalam kalangan
apabila ilmu ini telah mula ditinggalkan, ahlinya sudah mulai berkurangan dan lain sebagainya. Pada masa yang sama beliau juga mengingatkan kepada kita fadilah atau kelebihan orang yang belajar hadis dan sifat-sifat utama ahlul hadis, dan bagaimana orang yang membenci kalangan ahlul hadis tidak lain dan tidak bukan adalah karena orang-orang yang memiliki penyakit di dalam hati mereka. Justru ini juga secara tidak langsung menggalakkan kita untuk cinta kepada hadis, mencintai ahlul hadis, dan tidak menjadi kalangan yang membenci ahlul hadis, insyaallah. Insyaallah pada masa yang berikutnya saya rasa kita akan lanjutkan pada bab yang seterusnya. Kali ini kita cukupkan di sini saja insyaallah. Dan esok hari mudah-mudahan pada pagi hari kita akan melanjutkan perbincangan berkenaan dengan an-naw'ul awal min anwa' ilmu hadis. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.